Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bersama saya lagi Lias dalam rancangan Makan Best Keliling Johor. Okey, sekarang kita di mana? Kita berada di Ion Bandar Dato' On, Johor Bahru. Okey, apa yang kita nak makan? Apa yang best dekat sini? Ini salah satu makanan Johor yang sedap dan legend Johor ni. Dan makanan tu berada di dalam Ion Bandar Dato' On Johor Bahru. Makanan apa yang kita nak makan? Iaitu makanan mee rebus Haji Wahid. Mee rebus Haji Wahid ni memang famous kalau kat JB ni. Siapa yang tak kenal? Bukan orang Johor. Alright, macam mana kita nak tahu sedap ke tak sedap ke? Jom kita pergi makan kat dalam. Duduk kat luar ni apa? Panas. Jom kita makan. Jom try. Yeah. Okey, tadi kita dah tengok makanan dia, cara dia buat, kedai dia. Takkan tengok je. Dah lapar. Sekarang makanan dah depan mata. Apa lagi? Kita test lah. Alright. Yang pertama kita nak bagi tahu dulu. Ini adalah mee rebus Haji Wahid. Lepas tu kita ada add on. Nampak? Okey, macam ni. Kita ada udang, babe. Nampak? Padu tak padu. Udang besar tak besar. Jadi lepas tu kita pun ada ayam. Macam ni ayam. Nampak? Kita boleh add on nak ayam. Ni cendawan. Kita ada cendawan goreng. So kita boleh add on ayam, udang ataupun cendawan. Jadi apa lagi? Cakap banyak pun kita perut dah lapar kan. Jadi kita test. Baru perah limau dah meleleh, babe. Okey, sebelum makan kita baca doa. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzaban nar. Bismillahirrahmanirrahim. Okey. Kita try dulu. Kuah dia memang berasa betul lah. Pekat, babe, kuah dia. Bila kuah tu dengan macam ini, saya pun tak tahu nak cakap apa. Tepung dia rangung-rangung eh. Bila makan sekali tu, dia memang rasa mee lembut. Lepas tu kuah pekat dengan benda rangup ni, rasa dia, bila dia campur, rasa memang susah nak cakap lah. Memang sedap, babe. Ngam campuran dia. Okay, kita makan dengan telur sekali pula. Makan dulu.
tuh. Memang baik, tak salah tempat saya datang. Okay, apa lagi? Dah kan kita try dengan NO ni. So, kita try ayam dulu. Okay, ni ayam dia eh. Panas-panas, babe. Memang kena. Ayam pun ayam tak tulang. Lembut, rangup. Hey. Kita try. Udang. Eh. Ni kita try dengan udang eh. Ini rasa tak cukup eh, satu pinggan. Kena dua pinggan. Kita try udang lagi. Amat. Kau orang tak datang memang rugi lah. Lagi-lagi tengah lapar. Memang sampai ke perut rasa dia. Okey. Ayam kita dah try. Udang kita dah try. So sekarang kita try cendawan. Cendawan ni pun besar ni. Nampak. Ni dia cendawan. Jadi korang jangan lupa korang datang. Jangan lupa datang ke Mee Rebus Haji Wahid, Ion Bandar, Datuk On, Johor Baru di Jasco. Alright. Korang tak datang, korang rugi. Sekarang korang dah tengok kan? Dah tengok, dah nampak sedap. Relax dulu. Tutup kejap, nak kasih habis. Kalau makan dengan korang ni memang tak habis-habis makanan ni. Dah lapar. Kejap lagi sambung. Okey, yang ini nasi ayam. So dekat sini bukan hanya Mee Rebus saja, tapi kita ada pelbagai nasi ayam juga kat sini. Alright. Okey, ini nasi ayam roasted, gang. Ambil kau. Kita test lah pergi. Bismillahirrahmanirrahim. Ini kita terus curah aje. Try soap dulu eh. Ni betul-betul soap nasi ayam. Ayam roasted dia memang lembut dengan panas lagi. Mantap. Padu. Dia. Sedap tau bila kita memang tengah lapar, dapat pula makanan yang memang sedap. Kepuasan tu orang yang tahu be. Memang dia punya nasi, memang nasi ayam. Yalah, memang nasi ayam. Tapi ada orang buat nasi ayam, nasi ayam dia nasi tu tak macam
tak padu lah. Ini memang betul-betul nasi ayam dengan ayam lembut dengan nasi dia lagi. Huh. Dengan dia punya sup. Memang mantap. Jadi ni dah test juga. So nak habiskan lah. Korang nak tengok babi ke? Sekejap lagi. Terbedal dulu. Kenyang, geng. Tapi nampaknya memang macam nak kena order lagi. Tak cukup. Memang sedap. Tadi sebelum saya datang review ni, saya memang tak breakfast. Jadi pada saya kalau sepinggan ni memang tak cukup. Eh, dah habis. So jangan melengahkan masa lagi. Jom kita tanya owner asal usus mie rebol. Kita tanya owner asal usul mie rebus Haji Wahid ni. Jom, takkan korang tak nak tahu mie rebus yang paling famous kat JB ni. Jom. Okey, tadi kita dah makan, kita dah review makanannya. Sekarang kita bersama owner iaitu Cik Hafiz. Lambai sikit. Ramai orang kat dalam ni yang tahu mie rebus Haji Wahid ni, tapi tak tahu siapa owner dia. Nampak? Hari ni kita jumpa cucu kepada mie rebus Haji Wahid. Haji Wahid lah kan? Betul. Okey, namanya memang mie rebus Haji Wahid. Betul. Okey. So, Cik Hafiz ni cucu kepada Haji Wahid. Haji Wahid. Macam mie rebus yang kita ada sekarang ni. Okey, tadi dia macam ada add-on betul? Betul. Okey, add-on tu macam dia ada cendawan. Betul. Pasti kita boleh add-on ayam, ayam goreng tu betul? Lepas tu add-on udang. Okey, ada selain tu ada lagi? Tulang gearbox. Tulang gearbox. Kita ikut permintaan pada masa kini lah. Kan? Terus tulang gearbox. Menubus tulang gearbox tu yang gearbox kambing tu betul? Betul. Bukan gearbox kereta eh. Jangan salah weh. Kan ada yang tak tahu ingat apa ni menubus ada gearbox, gearbox GTR pula kan. Okey. Alright, tapi dekat macam di cawangan Ion Bandar Dato' On ni, dia ada sekali nasi ayam betul? Betul. Dekat cawangan Bandar Ion Bandar Dato' On memang mie rebus disertakan dengan nasi ayam. Jadi okay. Saya start daripada Aeon ni pada tahun 2018. Baru lagi sebenarnya kita dah join dengan Aeon punya management. Jadi sebelum tu asal usul mie rebus ni dia datang daripada arwah moyang saya. Moyang. And then turun kepada arwah atuk saya yang merupakan nama sekarang lah, Haji Wahid mie rebus lah. Okay. Itu arwah atuk saya lah. Dan terus sambung ke ayah saya, Haji Alim, yang berada di yang mengusahakan mie rebus di Plaza Angsana daripada tahun 97. Plaza Angsana tu yang saya tahu tu. Sekarang itu ayahanda saya. Merupakan idola saya. Dialah yang banyak saya belajar tentang perniagaan, passion orang meniaga daripada ayah saya sendiri. Okey. Tapi yang saya tahu memang dia yang sana lah. Yang sana tu yang saya ayah tahu. Saya merupakan ex player rugby Malaysia. Oh, ayah pun rupanya famous. Tak lah, biasa. Tapi memang yang saya tahu mie rebus Haji Wahid ni daripada sana tu lah yang saya tahu. Betul. Yang sana. Tahun 96. Betul. Zaman tu saya budak-budak lagi. Masa tu main hip hop. Yang sana tu. Jadi saya terpanggil untuk kena macam merasakan walaupun dia mie rebus ni daripada tahun asal usul dia daripada tahun 1918 betul daripada zaman moyang saya 1918 sekarang 2020 100 tahun geng. Jadi gila. Pada tahun 1938 dia turun kepada arwah atuk saya Haji Wahid mie rebus lah. Okey, masa 1918 tu apa nama dia ada nama tak? Okey,
memang kita pun belum lahir lagi. Mm-hmm. Jadi apa info yang daripada ayahanda saya, pada tahun tersebut mie rebus tu dikenali sebagai mie rebus Bai Dali. Mie rebus Bai Dali. Dia ambil nama sempena arwah moyang saya lah. Oh. Ali. Ali. Jadi okey, tapi yang apa yang kita tahu mie rebus memang makanan Johor betul. Betul. Dari 1918. Betul. Takkan dia orang buka restoran. Ha, jadi macam mana masa permulaan tu? Okey, zaman tu memang tak ada restoran. Macam warung pun tak ada zaman tu. Ha. Zaman tu. Jadi macam untuk memulakan perniagaan tu, arwah moyang saya dengan arwah tu saya, dia menggunakan konsep sistem kanda. Kanda ni kanda masuk dia macam macam tu kan? macam dacing. Bayangkan sebagai dacing. Jadi satu dacing tu dia kat situ tempat rebus kuah, dan satu dacing lagi tu tempat rebus mie. Jadi dia mengangkat kanda tu letak kat bahu dan jalan lah daripada sepanjang Bukit Zara, sepanjang Air Molek, jalan daripada rumah ke rumah. Dia jual konsep tu. Tapi tak banyak lah, dalam satu kanda tu mungkin untuk 20 orang, untuk 30 orang mungkin. Betul-betul punya old school gang. Lepas tu baru up sikit. Baru upgrade pada warung tolak. Warung tolak. Dan kita masuk dekat bus stand. Lama bus stand jalan terus. Bus stand jalan terus. Merupakan bus stand tempat saya membesar. Betul. Di situ. Itu bus stand membesar di situ. Bus stand jalan terus sebelum adanya bus stand Lakin sekarang. Okey. Dulu bus stand jalan terus tu C Square betul? Kat sekitar jalan Wang Afok lah. Yelah. Sekitar Wang Afok. Sebelum Kota Raya yang legend tu beroperasi. Okey, daripada jalan terus tu? Barulah kita dapat explore ke dalam mall, itu Plaza Angsana. Alright. Okey. Selain daripada Bandar Dato' On, kita juga berada di Aeon Tebrau City. Tebrau City. Okey. Aeon Bukit Indah. Bukit Indah. Itu untuk di Johor Bahru lah. Dan kita juga ada di Aeon Nilai, Seremban. Aeon Shah Alam. Di Shah Alam Batu Melata atas pun ada. Betul. Section 13 Shah Alam. Section 13 Shah Alam. Betul-betul depan stadium Aeon tu. Stadium Shah Alam. Okey, kita dah sampai ke akhir rancangan. Jangan lupa subscribe, like dan share. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bye. Korang nak pergi mana ni? Mana lagi shopping aja. Tapi KP ni, mana ada duit? Ada, kita tahu tempat yang murah. Mana? Kan? Jom ikut aku. Jom. Eh, korang tahu tak kat sini? Buy one, free one. Buy ten, free ten. Ya, gila tau. Buat gila. Oh, harga tu daripada RM5 jadi RM2 sangat? Ya. Wow, so boleh lah banyak. A few minutes later.